Kita mau makan ini. Ui. Tadang, dah siap. Abang nak apa pilih sayur bang? Sama je. Salad, tomato. Ni. Saya tu ni, capsicum. And Ali. Hey. Mama Ali. Mama Ali. So sir, what are you doing? Come on! Come on, Ali! Come on, Ali! Di mana kita? Di ICT! Woo.